saya memikirkan bahawa dengan adanya komitmen daripada kerajaan saya amat uh, mengalu-alukan uh, satu proses di mana bahasa Melayu itu patut dijadikan satu bahasa lingua franca seperti mana yang telah kita uh, lakukan sewaktu uh, uh, waktu kejayaan uh, kerajaan Melaka dahulu dia Menurut penjelasan dari beberapa profesor Malaysia yang selalu mengusik Nusantara sebagai alam Melayu, mereka selalu mengeluhkan bahasa Melayu yang katanya sudah menjadi lingua franca yang ditutur oleh ratusan juta orang di dunia dan selalu menyepelekan bahasa Indonesia sebagai bahasa yang terbesar salah satu di dunia. Oke, okay guys. Mari kita simak videonya bahasa Melayu sebagai bahasa diplomasi. Jika uh, sebelum ini semenjak pagi tadi uh, kita membicarakan tentang uh, bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu uh, ekonomi, eh? uh, kita dari segi perdagangan dan dan dan, dan, dan sebagainya. Pada petang ini uh, sesi yang kedua terakhir pada petang ini kita membicarakan bahasa Melayu sebagai Alat komunikasi yang praktik, ya? yang digunakan menjadi amalan di dalam hubungan diplomasi di antara negara-negara. Saya rasa gerakan terhadap penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa antarabangsa dan bahasa diplomasi ini telah banyak diperjuangkan. Uh, seperti yang dikata, uh, kalau kita lihat, ya, uh, Perdana Menteri uh, telah memulakan langkah yang agak berani, menyeru bahawa ASEAN menggunakan bahasa Melayu sebagai salah satu daripada bahasa utama di dalam hubungan di Masina negara ASEAN walaupun terdapat beberapa apa yang dikatakan sebagai tentangan ya, daripada negara jiran kerana melihat bahasa-bahasa Indonesia itu adalah lebih dominan. Tapi seperti yang kita tahu bahawa bahasa Melayu, bahasa Indonesia, tidak kira lah bahasa Indonesia ke bahasa Malaysia ke adalah akar umbinya adalah bahasa-bahasa Melayu so uh, sa saya memikirkan bahawa dengan adanya komitmen daripada kerajaan saya amat uh, mengalu-alukan uh, satu proses di mana bahasa Melayu itu patut dijadikan satu bahasa lingua franca. Seperti mana yang telah kita uh, lakukan sewaktu uh, uh, waktu kejayaan uh, kerajaan Melaka dahulu di mana bahasa Melayu adalah bahasa lingua franca yang digunakan sebagai bahasa diplomasi. Even uh, nak cakap terbacak-cakap bahasa Melayu, ter cakap bahasa Inggeris buat kan. Kita patut ber, uh, cakap ber berbicara dalam bahasa Melayu sepenuhnya. Uh, hinggakan ya you know, kerajaan China pada itu, itu uh, empayar China pada ketika itu menggunakan bahasa Melayu ya untuk berkomunikasi uh, dengan uh, kerajaan uh, Melaka. So di sinilah saya rasa uh, kita mempunyai panel-panel yang sangat hebat, uh, yang mempunyai pengalaman uh, di dalam uh, bidang masing-masing, uh, terutamanya di dalam mengangkat bahasa uh, Melayu di dalam arena terbang bangsa dan juga menjadikan satu daripada uh, bahasa utama uh, diplomasi. So saya rasa gerakan-gerakan untuk memertabatkan bahasa Melayu ke bahasa yang lebih tinggi di peringkat antarabangsa bukan sahaja di peringkat serantau kita patut harus juga memperjuangkannya uh, di peringkat antarabangsa mana tahu ya bahasa Melayu itu boleh digunakan sebagai bahasa rasmi di dalam uh, pertubuhan bangsa-bangsa bersatu Menurut penjelasan dari berbagai profesor di Malaysia yang mengusung soal tamadun Melayu dan bahasa Melayu, rasanya kita perlu menyimpulkan bagaimana sebenarnya maksud dari mereka yang selalu mengusik Nusantara sebagai alam Melayu. Mereka berusaha menembalikan seolah sosok Melayu yang hilang dengan cara-cara yang tidak relevan. Seperti bahasa Melayu di Malaysia yang mulai kehilangan dialek-dialek dari bahasa asalnya. Bahasa Melayu Malaysia saat ini bukanlah bahasa Melayu yang sama dengan bahasa Melayu kuno, bahasa Melayu klasik, dan bukan bahasa Melayu warisan leluhur. Bahasa Melayu asalnya mengalami perubahan di setiap masanya, sedangkan bahasa Melayu Malaysia saat ini adalah penaruh kuat dari penjajah kolonial. Lantas kenapa Malaysia berambisi menaikkan derajat bahasa Melayu Malaysia di atas populernya bahasa Indonesia? Mereka membuat slogan, Melayu itu keras, Melayu itu kuat, Melayu itu hebat, tapi tidak bisa merdeka sendiri. Katanya semua ini ala Melayu, budaya Melayu, semuanya Melayu. Dengan tujuan, bawa Malaysia sebagai induk dari peradaban Melayu tertua. Katanya bangsa Melayu berasal dari Vietnam dan Taiwan, tapi cerita sejarahnya berbeda-beda di setiap profesor. Ada juga yang menatakan bangsa Melayu berasal dari Madagaskar dan juga Arab. Katanya Melayu itu harus Islam, tapi berasal dari budaya Cina. Mimin jadi bingung, mana yang benar? Kebencian yang ditanam Malaysia terhadap Indonesia sudah terlihat sejak awal-awal kemerdekaan. Mereka harus berada di atas Indonesia, bahkan merendahkan Indonesia, dan menghina Indonesia, seperti yang kita lihat di media sosial mulai dari rakyat biasa hingga pejabat tinggi, bahkan sekelas Perdana Menteri? Seperti kata mereka, Indonesia itu miskin, Malaysia kaya, Indonesia itu terbelakang, Malaysia itu berjaya. Apakah itu yang dimaksud dengan bangsa Melayu yang beridentitas Islam yang mereka maksud? Seperti halnya bahasa, dengan cara memelayukan bahasa Indonesia, Malaysia bisa dengan bebas menatakan Bahwa bahasa Melayu juga dipakai oleh orang Indonesia. Prinsip dasar yang mereka usung bukanlah menurut alur dari bahasa Melayu itu sendiri. Mereka lebih meninggikan bahasa Melayu di atas bahasa Indonesia. Bahasa Melayu Malaysia yang mereka ikuti saat ini, hanyalah seperti air mengalir yang diwariskan oleh penjajah Inggris, dan menghilangkan dialek-dialek yang berasal dari leluhur. Sedangkan bahasa Indonesia dibentuk melalui musyawarah dari berbagai pemuda yang berjuang terhadap bangsa Indonesia hingga kita bersatu. Dilihat dari KBBI, bahasa Indonesia menambahkan awalan seperti ber, di, kan, dan masih banyak lagi yang mana tidak dimiliki oleh bahasa Melayu sebelumnya. Seperti orang-orang Malaysia saat ini, terkadang kita melihat mereka juga mulai menggunakan ejaan tambahan tersebut. Jika kita bicara bangsa, Malaysia bukanlah pendiri bangsa Melayu maupun bahasa Melayu. Sejatinya bahasa Melayu memang sudah ada dari zaman dahulu, namun bukan Malaysia lah sebagai pendiri bahasa Melayu. Kita memanglah bersaudara, tapi berbeda prinsip. Dengan berbagai statement dari profesor di Malaysia yang tamasukakal, yang seolah semuanya berpusat dari Malaysia. Hal ini tentu saja memicu reaksi dari berbagai kreator Indonesia yang tak sesuai dengan pemahaman kita. Bahasa Melayu yang semestinya bergerak dengan peradabannya sendiri, yang sejatinya berasal dari zaman prasasti klasik, bukanlah bahasa Melayu hasil dari bentukan Inggris. Bahasa Melayu bentukan Inggris inilah yang dikembangkan terhadap wilayah-wilayah jajahan sebagai alat komunikasi yang mereka banggakan. Uh,